Okay, hi. Assalamualaikum. Dekat sini saya ada soalan. Macam ni kan? Okay, jadi saya akan tunjukkan. Ni pertama kali saya cuba sebab ada masalah macam ni. Jom kita tengok apa yang berlaku ataupun apa yang macam jadi tak boleh tu. Okay, di sini saya akan klik pada saya punya MOEDL punya account lah kan? Okay, dekat sini kalau you all nampak kan? Okay, baiklah. Sekarang saya akan pergi Google lah. Okay, Google. Dan saya typekan dekat sini. Okay, quizzes AI. So AI, enter. Jadi you all boleh nampak dekat sini quizzes AI. Okay, ini adalah quizzes AI tadilah. Kepada anda yang masih belum download Chrome ni ataupun nak tahu bagaimana cara you all nak download Chrome extension ni, you all boleh tonton video ni ataupun sebenarnya you all boleh klik download ni lah kan. Apa-apa pun boleh tengok video ni. Baiklah, kalau dah sudah, anda hanya perlu cari ataupun Google topik yang anda mahukan. Okey, katakanlah di sini saya klik Google lah. Saya pergi enjin carian kita di Google. Saya carikan dekat sini apa ya tajuk sekarang. Contohnya, kita buatlah sama tajuk dalam video ni. Okay, katakanlah makanan kegemaran. Okay lah, kita nampak yang ada kat sini Rasulullah, contoh saja. Jadi Google akan cadangkan kita antara topik apa page yang sesuai kita boleh kita baca kan. Okay, katakanlah saya cari 24 makanan sunnah lah, contohlah saya ambil ni lah tajuk yang ini sebab dia tak ada macam apa subtopik lain kan. Okey, katakanlah dekat sini kita dah ada bla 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 bla, kita dah baca. Okey, jadi baiklah kita klik pada dekat extension. Pergi klik kat extension, macam tak sama macam yang saya tunjukkan tu kan. Okey, jadi macam mana you all ni ataupun kalau in case dia tak keluar seperti dalam video yang ni. Okay, apa yang dia, tapi dia keluar macam ni yang you all nampak ni, you all boleh klik pada dekat manage extension ni. Okay, bila keluar macam ni, okay, you all pergi cari quizzes. You all nampak ni kan, you all terus ni. This extension cannot read and change site information or run in the background. Jadi anda klik ini kan. Okay, dah padamkan, bukan padam pangkah. Jadi anda pergi balik dekat ni, anda pergi dekat extension, jadi anda boleh nampak quizzes ni tadi. Okay, anda klik dia dan dia akan keluar. Jadi generate passage plus question atau nak generate quiz, pilihlah. Jadi kita boleh cuba. Okay, katakanlah generate passage plus question, kita klik yang ini, kita tengok dia jadi macam manalah kan. Jadi hari ini adalah ilmu untuk anda dan juga ilmu untuk saya. Okay, kita tunggu sekejap. Estimate time to generate question lesson that I will a minute left, do not blah, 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 kan. Okay, kita tunggulah sekejap kan. Adakah dia kena tunggu? Kita ambil lah. Okay, so nampak kan, ha, jadi boleh nampak lah ni kan. Okay, jadi you all bolehlah ubahlah kan, yang mana tak nak, yang mana nak kan, you boleh tambah sahaja. Okey, macam gini dia siap dengan jawapan. Okey, so ini contoh. Kalau yang mana nak tambah, you all boleh tambah. Yang mana tak nak tambah, you boleh. Okey, macam tu. Kan kalau setengah, kita pergilah publish. Okey, bla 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 bla. Please grade. Katakanlah 6. Semua tak pasti yang ni, saya tak berapa pandai yang ni. Okey, publish. Nak masuk image, you masuk image kan. Okay, so kita bolehlah start paper mode ke apa. Okay, katakan start adalah question, kita buat klastik, continue team ke bla bla, macam biasalah kita ambil klastik. Okay, contoh saja. Ni kan. Okay, so macam tu lah cara dia bagaimana, kenapa yang Angel kata tak boleh. Jadi ada sebenarnya kena aktifkan button yang macam tiba-tiba dia tertutup. Okay, dapat sesuatu? So apa-apa pun, tekan butang like, tinggalkan komen anda agar saya dapat tahu yang anda pernah hadir di channel saya. Dan kalau butang merah tu masih lagi merah, sudi-sudikan tekan butang subscribe. Baik, kalam daripada saya Cikgu Lin Z, hidup berilmu dikongsi bersama untuk manfaat kita semua. Assalamualaikum dan moga bermanfaat.